Salam sejahtera Malaysia, bertemu kita kembali dalam channel ini bersama berita terkini. Berita hari ini, 8 borang pencalonan bagi pilihan raya kecil PRK, Parlimen Pulai di sini dan Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram Muar telah dibeli setakat hari ini. Pengarah Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Negeri Johor Nor Nikman Jaimon berkata, dua set daripada borang pencalonan itu adalah bagi Parlimen Pulai dan 6 borang pencalonan lagi melibatkan Dun Simpang Jeram. Beliau berkata borang pencalonan berkenaan boleh dibeli hingga hari ini, penamaan sebelum pukul 10 pagi. Setakat ini berdasarkan borang pencalonan yang dibeli, hanya seorang calon saja yang telah membayar deposit sebanyak RM5.000 untuk Dun Simpang Jeram, katanya pada sidang media selepas taklimat petugas media bagi PRK P161 Pulai dan N13 Simpang Jeram di sini hari ini. Turut hadir pengarah Jabatan Penerangan JPEN Negeri Johor Naim Fahmi Ahmad Tajuddin dan Presiden Gabungan Klub Media Malaysia Muhammad Fauzi Ishak. Nor Nikman berkata persiapan SPR bagi kedua-dua PRK itu telah mencapai 80% dengan 2674 petugas akan ditugaskan bagi Parlimen Pulai dan 674 petugas bagi Dun Simpang Jeram. Beliau berkata mesyuarat penyelarasan SPR bersama agensi berkaitan bagi persediaan bencana di Dun Simpang Jeram telah dibuat pada 14 Ogos manakala Parlimen Pulai 2 hari lepas. Setakat 23 Julai seramai 166.653 individu layak mengundi bagi kursi Parlimen Pulai dan bagi Dun Simpang Jeram pula seramai 40.379 pengundi. SPR menetapkan tarik penamaan calon bagi kedua-dua PRK pada 26 Ogos ini, manakala pengundian awal 5 September dan hari pengundian 9 September. PRK itu dilaksanakan berikutan kematian penyandangnya Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub pada 23 Julai lepas.